Assalamualaikum, salam perjuangan. Saya Ahya Ishak dan anda sedang menonton Ahya Property TV. Saya sekarang berada di Expo Prospek Hartanah di Kompleks PKNS Bangi. Anda boleh lihat di belakang saya. Ini kami baru bermula 10 lebih pagi ini dan boleh lihat crowd yang ramai di sini. Dan di belakang saya kebetulan ada booth INP Group. Hi INP, apa khabar? Hi. So boleh lihat ramai pengunjung ni, tak tahu apa yang menarik di sini. Dia orang turun ke booth INP dan tentunya banyak lagi booth-booth lain daripada pemaju-pemaju. Dan bukan sahaja itu, okay, mungkin kita bercerita tentang pemaju-pemaju yang ada di sini. Anda boleh lihat di belakang saya ada SPNB, di mereka ada rumah aspirasi RM150,000, rumah 850 PSF, dan di sebelah sini ialah Andaman, mereka ada Evo Suites lebih kurang 200 lebih ribu ringgit sahaja. Dan di sini ialah SP Setia. Hai SP Setia, hai. So mereka ada projek mereka di sini. Memang menarik. Apa lagi booth-booth yang kita ada? Tentunya booth yang kat tengah ni kita pergi kemudian ya. Kita ada mana tu? Wow. Adik ni menarilah. Wow. Adik menari sikit, adik. Okay, dan tentunya ada booth Setia Haruman. Hai Setia Haruman. Okay, ada project maker di sana saja. Hai Mr. Bon. Yep. Dan tentunya yang ini ada sales package yang menarik. Nanti anda kena datang sendiri ke sini. Di belakang sini ada RHB. Mana lagi? Ya. Yeah. Hey, hi guys. Dan booth dekat MCT. Yeay, ada two booth ya. So kalau anda nak tahu apa-apa peluang yang ada di sini, anda boleh datang ke Expo Prospek Hartanah. Dan sebelum itu, let's go to the center booth of Sime Dhabi. Yeay, Sime Dhabi booth yang terbesar di tengah-tengah ini. Hai Sime Dhabi. Okay, so inilah keadaannya di sini. Baru tak sampai pukul 11 pagi pun sudah betul-betul havoc dan ramai orang di sini dan meriah. Saya sangat-sangat gembira melihat ramai orang sedang mendaftar untuk memenangi iPad dan phone-phone terkini, Asus Zenfone 3. So ramai-ramai yang boleh datang ke Expo Prospek Hartanah Bangi di belakang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.